Hari ni aku nak try buat ayam paling pedas yang aku boleh buat. Aku nak buat Nashville Hot Fried Chicken. Untuk buat menatang ni, of course lah kita kena bagi pedas, bagi crispy dan juicy. Nak tahu macam mana aku buat? Okay, kita mula. First, aku pakai bahagian dada ayam fillet, perak dengan garlic powder, chicken stock, garam, black pepper. Paling penting, smoke paprika dengan lada putih. Lepas tu, aku pakai susu untuk dia punya liquid. Perak dia dalam sehari dah lah. Nak perak lama, tak apa. Tapi jangan lama sangat, takut susu tu basi. Keesokan harinya, kita akan goreng. Of course lah, aku pakai tepung bestari sebab siapa? Sebab dia foolproof, susah lah nak fail. Kalau fail juga, memang masak tu bukan untuk hang lah. Elok pun benda lain je lah. Untuk goreng tu, api jangan rah sangat. Takut dia hangit. Kalau tak masak dalam, sikit perut pula. Takut pagi esok orang duduk sok kat dapur, orang sok lah nyaman. Kalau upah macam ni, aku rasa okey dah. Tapi kalau hampa nak extra crispy, apa boleh double fry? Aku kan tak mau double fry, aku tak nak. Next, kita akan buat dia punya minyak cabai. 2 sudu cayenne pepper, 1 sudu smoked paprika, 1 sudu serbuk ghost pepper, 1 sudu serbuk Carolina Reaper, sedikit MSG dan gochugaru, iaitu Korean chili flakes. Next, aku taruh minyak panas-panas dan tu nak bagi dia jadi minyak lah. Macam kita buat chili oil. Memang chili oil pun. Kalau perajian berendam lah ayam tu dalam chili oil tu. Aku memang tak rajin. So aku tunjuk satu je lah. Disclaimer, sebelum aku try resipi ni, aku tak yakin boleh survive. Sebab belum puasa, perut kosong. Lepas tu dia pedah pula dah. But still nak try, boleh try. Tapi get ready lah. Nak tahu jumpa masa terawih.